Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jadi tazkirah hadis kita kali ini adalah kita nak berkongsi tentang fadilat dua surah ataupun fadilat dua ayat yang terakhir surah Al-Baqarah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dalam kitab Fadailul Quran, juga dalam kitab Al-Maghazi, daripada Abu Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ayatani min akhir suratil Baqarah man qara'a bihima fi lailatin kafatah. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dua ayat yang terakhir daripada surah Al-Baqarah, man qara'a bihima, barang siapa yang membaca kedua-duanya, fi lailatin, pada satu malam, kafatah, maka cukuplah untuknya. Baik, apa maksud hadis ini? Baik, maksudnya hadis ini yang ini merujuk kepada dua ayat yang terakhir surah Al-Baqarah, maknanya ayat daripada amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun sehinggalah akhir ayat surah Al-Baqarah. Merujuk kepada ayat yang dua ayat yang terakhir surah Al-Baqarah. Makna kafatah itu maknanya, kata para ulama, cukup baginya daripada sebarang penyelewengan dalam akidah. Itu sebahagian yang disebutkan oleh ulama yang mensyarahkan hadis ini. Cukup untuk meneguhkan akidah dia. Sebab apa? Sebab ayat amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun itu merangkumi keimanan. Merangkumi asas-asas keimanan, rukun iman. Amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yani telah berimanlah para rasul, telah membenarkan, telah tunduk dan patuh rasul itu bima unzila ilaihi min rabbih, terhadap apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhannya, dan orang-orang beriman juga beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah. Kullun amana billah, semuanya beriman kepada Allah, malaikatihi, malaikat-malaikatnya, wa kutubihi, kitab-kitabnya, rasul-rasul, la nufarriqu baina ahadin min rusulih, kami tidak membeza-bezakan antara salah seorang daripada kalangan rasul-rasul. Wa qalu sami'na wa ata'na, kami mereka mengatakan kami mendengar dan kami mentaati. Ghufranaka, maknanya nas'aluka sitraka wa afwaka, kami mohon penutupan dan juga pengampunan daripada Tuhan. Rabbana wa ilaikal masir. Kemudian la yukallifullah sampai akhir ayat 28 5 28 6 surah Al-Baqarah. Maka kata Nabi SAW, fadilat surah ini, maknanya fadilat ayat ini adalah apa? Kafatah. Dicukupkan baginya segala yang boleh menyelewengkan iman. Ini dinyatakan oleh dinukilkan daripada Syekh Abdul Aziz Ar-Rajihi dalam syarahnya terhadap Sahih Al-Bukhari, dan juga riwayat dalam Sahih Muslim, dan syarahannya terhadap Sahih Muslim. Ada banyak tafsiran kan. Kafatah ni ada yang kata cukup baginya apa yang dapat menyelewengkan agamanya, menyelewengkan akidahnya.
Tapi dengan syarat difahamlah ayat tu dan dihayati. Dan ada juga ulama yang katakan kafatah maknanya cukup baginya, kedua ayat itu cukup untuk baginya daripada sebarang bentuk kerisauan dan kebimbangan dan kemudaratan. Ada juga ulama kata cukup baginya daripada kejahatan syaitan. Maknanya dua ayat itu akan menjadi asbab yang akan menjadi penyebab yang melindunginya daripada kejahatan syaitan. Dan ada juga ulama yang mereka mengaitkan dengan fadilat surah Al-Baqarah itu sendiri, kesemua sekali. Dan mereka kaitkan maknanya surah Al-Baqarah itu barang siapa yang membacanya seperti mana dalam Sahih Muslim, la taj'alu buyutakum maqabira fa inna syaitana yanfiru aw yafirru minal baiti tuqra'u fihi suratul Baqarah. Kata sesungguhnya janganlah kalian menjadikan rumah-rumah kalian itu seperti kuburan, seperti kubur. Karena sesungguhnya syaitan melarikan diri, menjauhi. Dan sebagian riwayat la yaliju, tak masuk, la yadkhulu, tidak masuk ke dalam rumah yang dibacakan di dalamnya surah Al-Baqarah. Al-baitil lati atau al-baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Takkan dimasuki syaitan ataupun akan dijauhi syaitan ataupun syaitan akan larikan diri. Jadi sebahagian ulama dalam menjelaskan fadilat surah Al-Baqarah mengatakan dibaca satu surah Al-Baqarah. Dan sebahagian ulama lagi kata yang paling minimum adalah base pada riwayat Al-Bukhari tadi. Maknanya kalau dia baca amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun sampailah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha sampai akhir ayat, itu sudah cukup memadai untuk dia dapat fadilat syaitan akan lari dari rumahnya ataupun dia takkan diganggu syaitan, ataupun cukup bagi dia apa yang merisaukan dan membimbang dia. Banyak tafsiran, syarahan ataupun penjelasan ulama tentang apa maksud kafatah. Cukup baginya, dua ayat itu cukup bagi. Ada juga ulama yang sebut cukup bagi apa yang merisaukan dan membimbangkan. Jadi itu menunjukkan kepada kita fadilat dua akhir ayat surah Al-Baqarah itu yang perlu kita amalkan. Ini memang kan, kerana tak semua orang sempat mungkin nak habiskan bacaan satu surah Al-Baqarah tu, kerana surah Al-Baqarah antara surah yang paling panjang. Tetapi Nabi kita SAW, Nabiur Rahmah, Nabi yang rahmat kepada kita, maknanya baginda alaihi salam menunjukkan kepada kita kadar minimum untuk kita dapat fadilat tersebut adalah kita baca dan lazimi dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah itu sebagai wirid harian kita, dibaca waktu malam, sama ada dibaca selepas solat ataupun dalam solat malam ataupun dalam solat isyak kalau kita jadi imam contohnya, tak jadi masalah. Maknanya itu umum. Kan baca ketika bangkit solat malam, solat qiyamul lail dan sebagainya pun boleh, tak jadi masalah. Okay, baca sebagai wirid biasa harian pun boleh masuk dalam fadilat tersebut. Semoga Allah SWT memberikan kita fadilat dan kelebihan yang disebut oleh Nabi SAW itu. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak. Wassalamu alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.